Yul. Oke, San Beon ya. 3 kali. Hana. Dol. Laki-laki tidak suara. Set. Net. Yasut. Ligup. Yadol. Ahop. Yul. Oke, Elgol. Elgol Jirigi, siap. Elgol Jirigi, tataran atas. Siap. Hana. Dol. Set. Net. Yasut. Yasut. Ilgup. Yadol. Ahop. Yul. Dobeon Elgol Jirigi. Hana. Dol. Set. Net. Yasut. Yasut. Oke, 3 kali San Beon. Yep. Hana. Dol. Set. Net. Yasut. Ilgup. Yadol. Ahop. Yul.